السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي لحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية ناوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. آمين يا رب العالمين. نعني ودي أواعي. قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. ثم يجب له تعالى سبع صفات تسمى صفات المعاني. Kemudian pula wajib baginya nya Allah Ta'ala tujuh sifat yang dinamakan sekaliannya sekalian sifat itu sifat al-ma'ani. Maka telah didahulukan oleh musannif Imam Muhammad bin Yusuf As-Sanusi akan sifat salbiyah atas segala sifat ma'ani. Jadi dia mendahulukan salbiah ke atas ma'ani kerana apa? Ha, dia sebut dalam bajuri dulu. Kerana bahawasanya segala sifat salbiah itu dengan dia, dengan sifat salbiah nyata bersih Tuhan daripada segala barang yang tiada layak dengan dia, dengan Allah, dengan Tuhan. Ha, itu salbiah tu kena pada ternafi ilalah mutabaqah. Dan segala sifat ma'ani itu dengan dia, dengan sifat ma'ani nyata kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini proses takhliyah kemudian tahliyah. Maka membersihkan dia, membersihkan sifat Allah Subhanahu wa taala daripada barang yang tiada layak itu terdahulu pada uruf daripada dihiaskan dengan segala kesempurnaan. Tiada berhias dengan sebaik-baik pakaiannya, pakaian manusia, melainkan kemudian yakni selepas daripada membersihkan dirinya, diri seorang daripada daki. Dan dinyatakan pula oleh musannih dengan wajib bagi Allah Ta'ala bersifat dengan segala sifat ma'ani di sini, padahal telah difahamkan wajibnya, wajib sifat ma'ani. Pada katanya, kata musannif, فَمِمَّا يَجِبُ لِمَوْلَانَا جَلَّ وَعَزَّ عِشْرُونَ صِفَةً. Kerana ditolakkan dengan dia. Dia kata, padahal difahamkan wajibnya pada kata musannif tadi. Kerana ditolakkan dengan dia. Ditolakkan dengan dia dengan perkataan musannif, ثُمَّا يَجِبُ لَهُ تَعَالَى سَبْعُ صِفَةٍ tu, akan sebagai tolak yang nyata, yang jelas atas segala mu'tazilah. Jadi, dulu dia sebut dah, فَمِمَّا يَجِبُ لِمَوْلَا جَلَّ وَعَزَ إِشْرُ رَسِفَةً. Kenapa sebut pula lagi? ثُمَّا يَجِبُ لَهُ تَعَلَى سَبُعُ سِفَةً. Kerana nak rot mu'tazilah yang tidak mengakui ma'ani, yang menafikan akan segala sifat ma'ani. Dan keadaan segala sifat ma'ani itu tujuh atas jalan kebanyakan segala ulama' asy'ariyah. Yakni segala orang yang mengikut bagi Syekh Abdul Hasan Asy'ari. Bersalahan bagi segala ulama' Maturidiyah, yakni segala orang yang mengikut bagi Abi Mansur Maturidi.
Maka bahawasanya Sya'an, segala mereka itu ulama Abu Mansur Al-Maturidi tadi berkata dengan sabit satu sifat yang bernama takwin pada Allah Subhanahu Wa Taala. Artinya, arti takwin menjadikan. Ha, eh? Jadi kalau ikut terjemah pada ayatnya, takwin kena pada penjadilah kalau gitu. Dengan sifat penjadi Allah menjadikan. Maka adalah ia takwin satu sifat yang wujudiyah, yang qadim, berdiri, yakni ada dengan, yakni pada zat. Dengan ia, dengan takwin tadi mengadakan dan meniadakan. Nah, jadi kudrat tu ada sebut dulu penyediaan untuk ada dan tiada. Takwin itu yang mentanjiskan. Jadi Asy'ariyah tidak mengherakan takwin kerana dia seperti tanjizi hadis kudrat. Ialah yang dikehendaki pada segala mereka itu ulama dengan sifatil af'al, sifat-sifat perbuatan Tuhan. Doktor, maka berkata mereka itu Maturidiyah. Jika ta'aluk takwin itu dengan menjadikan, dinamakan dia, dinamakan takwin khalqan, mencipta. Dan jika ta'aluk ia takwin dengan memberi rezeki, dinamakan dia, dinamakan takwin razqan, pemberi rezeki, memberi rezeki. Dan jika ta'aluk ia takwin dengan menghidupkan, dinamakan ia takwin ihya, menghidupkan. Dan lain daripada itu, ha, kalau mati imatatan. Maka segala Asy'ariyah bermula segala, maka segala Asy'ariyah, ha, maka la'alla sawab, maka berkata segala Asy'ariyah, ha, puak Asy'ariyah pula kata, bermula segala sifat al-af'al itu ta'aluk bagi kudrat akan sebagai ta'aluk yang hakiki, ha. Maka ta'aluk kudrat yang hakiki itu baharu, yakni ta'aluk kudrat yang baharu tu ialah wujud kemudian daripada tiada. Ha, panggil wujud ba'dal adam, tanjizi hadis lah ni. Maka demikian ta'aluk itu dinamakan, dia dinamakan ta'aluk tanjizi hadis. Jadi kudrat baharu nisbah tanjizi hadis. Sifat Allah qadim nisbah saluhi qadim. Serta barang yang lagi akan datang, nuktah. Maka tiada pada zat Allah Ta'ala itu satu sifat yang qadim, berdiri, yakni ada dengan dia, dengan sifat, dengan dia, dengan zat, bernama takwin. Tak ada, dia kata. Ini Asy'ariyah kata. Hanyalah Allah Ta'ala berbekas pada menjadikan dan membinasakan dengan sifat kudratnya, kudrat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka qaul Asy'ari, Abul Hasan Asy'ari itu qaul mu'tamad. Maktah. Wahiyah, dan bermula dia sifat sam'u sifatin tu, khabar al-kudratu, dan iaitu tujuh sifat ma'ani, sifat yang tujuh itu kudrat. Artinya, arti kudrat kuasa, yakni perkuasa. Maka hakikat kudrat itu pada Allah Ta'ala satu sifat yang wujudiyah, yang jenis ada, yakni yang sah dipandang dengan mata kepala. Kullu mawjudin yasihu ayyura wa yusma'. Lagi qadim sifat tu, berdiri ia, ada ia kudrat dengan, yakni pada zat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, terupa dengan ia, dengan kudrat tu mengadakan tiap-tiap mungkin dan mentiadakan dia, mentiadakan tiap-tiap mungkin. Dan erti mungkin itu yang patut tiada, dan erti mungkin itu jatuh tu yang patut ada dan tiada. La'allah sawak, yang patut ada dan tiada. Patut ni boleh, yang boleh ada dan boleh tiada. Maka dengan perkataan terupa dengan dia, dengan kudrat itu, mengadakan itu isyarat kepada ta'aluk yang saluhi qadim, salahi qadim. Baca salahi lah sini. Salahiyun qadimun. Jadi saluhi qadim boleh, padan patut sedia kala Allah Ta'ala mencipta sesuatu. Ha, itu saluhi qadim. Iaitu salahiyun qadim, patut kudrat itu pada azal bagi mengadakan dan mentiadakan. Ha,
Sejak azali boleh Allah Ta'ala ada kemampuan untuk meniadakan sesuatu, untuk mengadakan sesuatu. Bukan ia Bukan ia isyarat kepada ta'aluk tanjizi hadis. Bukan ia perkataan terupa dengan dia tadi itu isyarat kepada ta'aluk tanjizi hadis yang di sebenar-benar ta'aluk bagi kudrat itu, yang di sebenar-benar makna yang betul-betul ta'aluk kudrat lah. Jadi kalau saluhi qadi tidak berta'aluk lagi, yang betul-betul ta'aluk tidak lagi. Ta'aluk betul-betulnya ialah bila tanjis lah. Maka ta'aluk tanjizi hadis bagi kudrat itu, iaitu tanjizi hadis bagi kudrat mengadakan dan mentiadakan oleh Allah Ta'ala dengan fi'il, ay bil fi'li. Kalau saluhi qadim bil quwah, maka quwah itu tiada ta'aluk ia, ia quwah dengan tiap-tiap mungkin akan sebagai ta'aluk dengan fi'il. Maka quwah itu tiada ta'aluk ia, ia quwah dengan tiap-tiap mungkin akan sebagai ta'aluk dengan fi'il. Kerana bermula mungkin yang telah ditakluk oleh ilmu Allah Ta'ala dengan tiada wujudnya. Maka ta'aluk tanzih hadis bagi kudrat itu, itu mengadakan mentiadakan oleh Allah Ta'ala dengan fi'il. Maka kuah itu tiada ta'aluk ia dengan tiap-tiap mungkin akan sebagai ta'aluk dengan fi'il. Kerana bermula mungkin yang telah dita'alukkan oleh ilmu Allah Ta'ala dengan tiada wujudnya seperti iman Abi Jahal, tiada ta'aluk dengan dia oleh kudrat akan sebagai demikian ta'aluk. Hanyalah ta'aluk kudrat dengan dia akan sebagai ta'aluk saluhi qadim. Jadi tu je ni, ayat ni pelik je. Patutnya yang tak boleh ta'aluk tu bil fi'li awak bil kuah pula. Maka ta'aluk tanjizi hadis bagi kudrat itu, iaitu mengadakan dan mentiadakan oleh Allah Ta'ala dengan fi'il. Maka kudrat, oh kudrat, bukan kuah. Maka kudrat itu tiada ta'aluk ia kudrat dengan tiap-tiap mungkin akan sebagai ta'aluk dengan fi'il. Kudrat itu tiada ta'aluk ia kudrat. Kudrat itu tiada ta'aluk ia kudrat dengan tiap-tiap mungkin akan sebagai ta'aluk dengan fi'il. Kudrat itu tiada ta'aluk ia dengan tiap-tiap mungkin akan sebagai ta'aluk dengan fi'il. Nah, betul lah. Betul-betul. Maka kudrat itu tiada ta'aluk ia kudrat dengan tiap-tiap mungkin akan sebagai ta'aluk dengan fi'li. Sebab tanjizi hadis dia bukan buat semua. Antara ada dengan tiada, pilih salah satu saja. Ada merah, hijau, hitam, putih, salah satu saja. Nah, itu bil fi'li ataupun ada pun bil quwah boleh berlaku. Kerana bermula mungkin yang telah dita'alukkan oleh ilmu Allah Ta'ala dengan tiada wujudnya yang mungkin seperti iman Abi Jahal,
tiada ta'aluk dengan dia dengan kudrat, tiada ta'aluk dengan dia dengan iman Abu Jahal oleh kudrat, akan sebagai demikian ta'aluk, iaitu ta'aluk tanjizi hadis. Bukan ta'aluk tanjizi hadis sebab tak berlaku. Iman Abu Jahal tidak berlaku, maka tidak berta'aluk kudrat Allah tanjizi hadis terhadap iman Abu Jahal. Akan sebagai demikian ta'aluk, hanyalah ta'aluk kudrat dengan dia, hanyalah ta'aluk kudrat dengan dia, dengan iman Abu Jahal tu, akan sebagai ta'aluk saluhi qadim jua. Saluhi qadim boleh lah. Allah Ta'ala sejak azali berkemampuan memberikan iman kepada Abu Jahal, mengkufurkan Abu Jahal, boleh berlaku. Atau Allah tetap sejak azali dia tu kapi, maka Allah tanjiskan kapi sungguh. Dari kerana sebab itu datang perkhilafan, perbezaan pandangan pada antara segala ulama pada keadaan seumpama iman Abi Jahal itu daripada segala mungkin. Maka berlaku khilaf ulama, Abi Jahal ni dia ni bertaluk ke dak kudrat Allah Taala, jadi khilaf. Jadi dalam bajuri itu dia kata apa? Al-jam'u, iaitu himpun. Yang kata tak boleh itu, kita kata tak boleh itu nisbah tanjizi hadis. Yang kata boleh itu nisbah saluhi qadim. Pada keadaan seumpama iman Abi Jahal itu daripada segala mungkin, alimallahu annahu la yujad. Nokta. Kata setengah mereka itu ulama, dikuasai Allah oleh Allah Subhanahu wa taala akan seumpama iman Abi Jahal. Dan kata setengah mereka itu ulama, tiada kuasai Allah akan dia akan iman Abu Jahal. Jadi ada dua pandangan, jadi digabungkan. Yang tak boleh itu, itu tanjizi hadis. Yang boleh itu tu saluhi qadim. Maka kata orang yang berkata dikuasai oleh Allah Ta'ala akan seumpama iman Abi Jahal, maknanya ialah ta'aluk kudrat Allah Ta'ala dengan dia dengan iman Abu Jahal akan sebagai ta'aluk saluhi qadim. Gitu. Bukan ta'aluk tanjizi hadis. Nokta. Maka kata orang yang berkata tiada dikuasai oleh Allah Ta'ala akan seumpama iman Abi Jahal, maknanya ialah tiada ta'aluk kudrat Allah Ta'ala dengan dia dengan iman Abu Jahal akan sebagai ta'aluk hakiki. Ta'aluk hakiki ni ta'aluk tanjizi hadis, iaitu ta'aluk hakiki, ta'aluk tanjizi hadis. Sebab saluhi qadim dan ta'aluk qabdah dia panggil ta'aluk juga, tapi bukan ta'aluk hakiki. Jika patut kudratnya, kudrat Allah yang amat terang dengan mengadakan dia sekalipun. Tiada ta'aluk kudrat Allah Ta'ala dengan dia akan sebagai ta'aluk hakiki. Jika patut kudratnya, jika patut dan boleh kudratnya, kudrat Allah yang amat terang dengan mengadakan dia, mengadakan iman Abu Jahal sekalipun. Walaupun iman Abu Jahal tu boleh dibuat sekalipun, tapi tak berlaku pada tanjizi hadis. Noktoh. Maka nyatalah kita faham daripada yang demikian itu bahawasanya syaan bagi kudrat itu dua ta'aluk, iaitu ta'aluk ijmali. Satu daripada keduanya, daripada dua ta'aluk, tanjiziyun hadis, lulus pada waktu sekarang. Dan yang satu lagi pula saluhi qadim, boleh pada batuk sedia kala. Tetapi keadaannya, keadaan kudrat dua ta'aluk, satu baik kudrat itu atas jalan ijmali, dan adapun atas jalan tafsili ada ia, maka baik kudrat itu tujuh ta'aluk. Pertama daripadanya, daripada tujuh ta'aluk saluhi qadim, iaitu ta'aluk saluhi qadim, patut kudrat itu pada azali bagi mengadakan dan meniadakan dengan ia dengan kudrat. Nokta. Dan kedua daripadanya, daripada tujuh, keadaan mungkin di dalam masa yang senantiasa. Masa yang senantiasa itulah malayazal. Dahulu, yakni sebelum daripada adanya, ada mungkin di dalam genggaman kudrat, dengan makna bahawasa Allah Ta'ala jika menghendaki akan kekalnya, kekal mungkin atas tiadanya, yang mungkin dikekalkan dia, dikekalkan mungkin atas tiada. Begitu. Dan jika menghendaki akan, dan jika menghendaki akan mengadakan dia, mengadakan mungkin, dijadikan dia, dijadikan mungkin dengan kudratnya, kudrat Allah. Selesai. Dan iaitu
yang kata boleh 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 Allah Taala buat, boleh Allah Taala kekal tiada tu, daripada segala bahagian ta'aluk qabdah, genggaman Tuhan, genggaman kudrat Tuhan. Dan ketiga daripadanya, daripada tujuh, mengadakan Allah Taala suatu, yakni akan suatu dengan kudratnya, kudrat Allah, di dalam masa yang sentiasa, iaitu mala yazal. Dan iaitu kudrat yang ketujuh ni, yang ketiga ni pula, ia yang ketiga ni setengah daripada segala bahagian ta'aluk tanjizi hadis. Dan keempat daripadanya, daripada tujuh, keadaan mungkin di dalam masa yang senantiasa, ketika ia mungkin mewujud di dalam genggaman kudrat, dengan makna bahawa Allah Ta'ala jika menghendaki akan kekalnya, kekal mungkin atas adanya mungkin, niscaya dikekalnya Allah akan ia akan mungkin atas adanya, dan jika menghendaki akan binasanya mungkin, niscaya dibinasakan ia dibinasakan mungkin dengan kudratnya, kudrat Allah. Dan kelima daripadanya, daripada tujuh tu, membinasakan oleh Allah Ta'ala akan sesuatu dengan kudratnya, kudrat Allah Ta'ala. Dan iaitu ia Allah, ia kudrat apa ta'aluk tadi tu, daripada segala bahagian ta'aluk tanjizi hadis juga. Dan keenam daripadanya, daripada tujuh, keadaan mungkin di dalam genggaman kudrat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dengan makna bahawa Allah Ta'ala jika menghendaki akan kekalnya, kekal mungkin atas tiadanya mungkin, niscaya dikekalkan atas tiadanya, tiada mungkin. Dan jika menghendaki akan adanya mungkin, niscaya dijadikannya, dijadikan mungkin dengan kudratnya, kudrat Allah. Dan iaitu yang keenam ni setengah daripada segala ta'aluk qabdah. Dan ketujuh daripadanya, daripada tujuh, menjadikan oleh Allah Ta'ala akan sesuatu dengan kudratnya, kudrat Allah, ketika dibangkit pada kuburnya, kubur seseorang. Dan iaitu yang ketujuh, setengah daripada bahagian ta'aluk tanjizi hadis. Dan telah diam segala ulama' daripada ta'aluk kudrat dengan suatu, kemudian yang ini selepas daripada itu, selepas daripada bangkit, iaitu keadaan, keadaannya, keadaan lepas daripada bangkit kubur tu di dalam genggaman kudrat, dengan makna bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala jika menghendaki akan kekalnya, kekal mungkin atas adanya mungkin tadi, dikekalkan ia, dikekalkan mungkin atas adanya mungkin. Dan jika menghendaki akan binasanya, binasa mungkin, niscaya dibinasakan ia, dibinasakan mungkin dengan kudratnya, kudrat Allah Ta'ala. Tetapi ini takdir dengan kita putuskan tilik biqat'in nazar daripada segala dalil yang dibinasakan ia, yang dibinasakan ia dibinasakan mungkin yang sudah masuk syurga neraka bagi syarat. Maka apabila dihimpunkan ini dengan yang tujuh yang tersebut dahulu itu, jadilah jumlahnya, jumlah ta'aluk kudrat, 28 ta'aluk baik kudrat atas jalan tafsir satu-satu. Wal iradatu, dan iradat, dan artinya arti wal iradatu, kehendak, yakni perkehendak, dengan sifat perkehendak Allah, kehendak Allah berkehendak perkara mungkin. Itu sifat, sama ratu sifat dengan ta'aluk. Dan hakikat iradat itu pada zat Allah Ta'ala, iaitu hakikat iradat satu sifat yang qadimah, yang sedia lagi wujudiyah, yakni yang sah dipandang dengan mata kepala, berdiri yakni ada dengan yakni pada zat Allah Ta'ala. Dengan dia, dengan iradat Allah Ta'ala tentukan mungkin dengan setengah daripada barang yang harus atasnya, atas mungkin. Maka dengan perkataan dengan dia, perkataan dengan dia Allah Ta'ala tentukan mungkin itu, jumlah tu, isyarat kepada ta'aluknya, ta'aluk kudrat Allah yang tanjizi qadim, iradat Allah. Maka iaitu tanjizi qadim tu ditentukan Allah Ta'ala pada azali akan sesuatu dengan setengah daripada barang yang harus atasnya, atas mungkin. Kalau saluhi, keseluruhan. Kalau tanjizi, sebahagian. Dan tiada bagi iradat itu ta'aluk tanjizi hadis pada qaul yang tahqiq, yang muktamad. Hanyalah ibraz, yakni menyatakan jua, yakni menyata daripada kudrat pada ketika jadi demikian suatu, bukan menentukan yang belum tentu. Nokta. Maka setengah ulama dinamakan ini ibraz ta'aluk tanjizi hadis,
Maka nyatalah kita faham daripada demikian itu, demikian ibras ta'aluk tanzih hadis, bahwasanya syaat yang berbekas pada menjadikan dan menentukan itu zat semata-mata, tetapi dengan kudrat dan iradatnya, iradat Allah Ta'ala. Allah Ta'ala yang bersifat iradat, Allah Ta'ala yang bersifat kudrat, tu yang berbekas hakikat dia. Adapun perkataan orang yang awam, tiliklah olehmu akan perbuatan kudrat, dia kata gitu, dan bekas kudrat dan seumpamanya, maka iaitu haram hukumnya. Ini dalam baju ni dah. Dan kata setengah ulama' makruh. Maka perkataan haram dan makruh itu selama-lamanya tiada mengiktikad. Selama-lamanya dengan mana? Selagi mana? Selama mana tiada mengiktikadkan mereka itu orang awam akan bahawasanya syaat kudrat itu berbekas, yakni memberi bekah dengan sendirinya sendiri kudrat. Kalau dia kata kudrat yang memberi bekah bukan Allah Ta'ala, tapi maka jika diiktikadkan oleh mereka itu orang awam akan bahawasanya kudrat itu berbekah dengan sendirinya, maka iaitu menjadi kafir. Betul. Dengan demikian i'tiqad dan murad, perkara yang dikehendaki dengan segala mungkin yang ta'aluk dengan dia, dengan mungkin itu kudrat dan iradat itu, iaitu segala mungkin yang mutaqabila, yakni bentangan, yakni bertentangan. Nah, mutaqabila itu bertentangan. Perkara-perkara mungkin yang bertentangan satu sama lain, setengah dengan setengahnya mungkin yang ta'aluk dengan dia, setengah dengan setengahnya, banyak bilangannya bilangan mungkin 12. Banyak bilangannya tu muntada, bermula banyak bilangannya bilangan mungkin itu 12, iaitu 12 tu ada dan tiada, segala sifat dan segala masa dan tempat, dan segala jihad, jihad tu arah, dan segala miqdar, noktah. Maka ada itu bentangan maka ada itu bertentang dengan tiada, dan sifat yang tentu tertentu seperti solah bertentangan dengan segala sifat yang lain daripadanya. Daripada solah, solah tu baik, lawannya fasad. Dan masa yang tertentu seperti sehari bertentang dengan segala masa yang lain daripadanya, daripada sehari, dua hari, tiga hari. Dan tempat yang tertentu seperti Mekah bertentang dengan segala tempat yang lain daripadanya, daripada Mekah, Madinah dan sebagainya. Dan satu jihad, satu arah yang tentu seperti hadapan bertentang dengan segala jihad yang lain, belakang, atas, bawah daripadanya, daripada hadapan. Dan miqdar, kadar-kadar yang tertentu seperti satu depa bertentang dengan segala miqdar yang lain daripadanya, daripada satu depa. Maka maka kata syair Melayu, dan segala mungkin yang ta'aluk dengan dia, dengan mungkin kudrat iradat Tuhan yang sedia, enam berbetulan enam, iaitu dia ada dan tiada, begitulah ia, segala sifat dan masa sekalian, segala tempat jihah pun demikian, segala miqdar depa dan ni depa dan apa tu. Depa dan kailan. Kailan ni jengkal. Kailan, jengkal. Hasta dan apa tu? Hasta. Hasta dan ela, ukuran tangan. Ela. Ada dan tiada berbetulan keduanya, ada dan tiada. Sifat yang tentu berbetulan lainnya, lain bersifat tertentu. Tempat tertentu, Syam sepertinya berbetulan dengan segenap lain negerinya, negeri Syam. Lain. Kalau Syam lawannya Mekah dan sebagainya. Masa malam berbetulan siang, sehari dengan segenap lain masa, lain masa bintang, bertentang, silap. Jihah. Apa tu? Barat berbetulan dipandang dengan segenap jihah. Ketahui ketahui adik dan abang, miqdar sedepa dengan miqdar yang lain, berbetulan tuan tentulah yakin. Ambillah masalah syair yang miskin, ia riwayatkan daripada alim ya amin. Dan ketahui olehmu bahawasanya sya'an iradat artinya arti iradat, kehendak, yakni perkehendak. Dan amar artinya arti amar, jadi sini kehendaklah. Dia gu dengan amar.
Artinya arti amar suruh. Keduanya amar dan kehendak ni berlainan hakikat. Keduanya amar dan kehendak ini ada sunnah. Mu'tazilah kata sama. Dan bercerai keduanya, kedua amar dan kehendak, tiada lazim berhimpun keduanya nya amar dan kehendak. Bahkan dia umum khusus menwajihin. Bersalahan bagi segala Mu'tazilah sekira-kira berkata setengah mereka itu Mu'tazilah bahawasa keduanya nya amar dan kehendak satu sama. Tiada lain. Dia kata sama belaka. Dan kata setengah mereka itu ulama bahawasanya iradat itu melazimkan bagi amar. Maka sebab itu telah berkata mereka itu Mu'tazilah bahawasanya Allah Ta'ala tiada menghendaki akan segala kejahatan. Sebab apa? Sebab kehendak lain, amar lain. Allah suruh benda baik saja, tak suruh benda jahat. Tiba-tiba Allah kehendak benda jahat. Tak jadi, dia kata. Maka segala ahli sunnah mengaturkan mazhab segala mereka itu. Betul tu. Maka ahli sunnah betul mengaturkan. Maka ahli sunnah mana dia? Maka ahli sunnah mengaturkan mazhab segala mereka itu Mu'tazilah atas bahawasanya sya'an Allah Ta'ala terkadang menghendaki akan suatu. Jadi dia atur strategi khusus mutlak. Pak tu kan? Padahal tiada disuruhkan dengan dia dengan apa yang Allah kehendak. Seperti kufur orang yang ta'aluk ilmu Allah dengan kufurnya seorang. Seperti Abi Jahal. Dan terkadang disuruhkan dengan dia padahal tiada dikehendaki akan dia. Seperti iman mereka itu Abu Jahal. Dan terkadang dikehendaki akan dia serta disuruh dengan dia. Seperti iman orang yang telah ta'aluk ilmu Allah dengan imannya iman seorang. Seperti Abu Bakar As-Siddiq. Dan terkadang tiada dikehendaki dan tiada disuruh dengan dia dengan beriman. Seperti kufur mereka dengan dia dengan beriman pula. Tiada disuruh dengan dia seperti kufur mereka itu. Mereka itu seperti Abu Bakar tadi. Dan bersalahan pula ulama pada harus disandarkan segala kejahatan kepada iradat Al-Maula Subhanahu Wa Ta'ala. Boleh ke tak kita kata Allah Ta'ala buat keburukan? Seperti bahawa berkata ia Allah Ta'ala. Seperti berkata ia seorang telah dikehendaki Allah zina si Zaid dan kufur si Umar. Maka kata setengah mereka itu ulama tiada harus, yakni haram. Dikatakan yang demikian itu demikian sandar perbuatan buruk pada Allah. Dan kata setengah mereka itu ulama harus kerana segala sesuatu itu daripadanya daripada Allah. Maka dua kaul ini dhaif. Maka kaul mu'tamadnya ada baginya perbezaan. Fafi tafsir. Maka iaitu harus dikatakan dia, dikatakan perbuatan jahat itu daripada Allah pada tempat berguru tu belajar dan mengajar. Dan tiada harus pada tempat yang lainnya lain daripada berguru dan mengajar. Al-muta'alliqatu bi jami'il mumkinat. Yang ta'aluk keduanya al-muta'alliqatan, bukan muta'alliqat. Al-muta'alliqatani, yang berta'aluk kedua-duanya kudrat dan iradat bi jami'il mumkinat. Yang ta'aluk keduanya yakni kudrat dan iradat itu dengan sekalian mungkin, yakni dengan segala perkara yang harus adanya yang mungkin, adanya yang perkara dan tiada. Dengan sekira-kira bersamaan padanya, pada mungkin tadi, bangsa ada dan tiada. Akan sebagai ta'aluk saluhi qadim. Tiada ta'aluk tanjizi qadim dan tanjizi hadis. Kerana keduanya kudrat dan iradat tiada menghabisi segala mungkin dengan ta'aluk tanjizi qadim. Dan tiada dengan tanjizi hadis. Bahkan separuh saja, bukan semua. Hanyalah dengan saluhi qadim jua. Saluhi qadim saja yang semua. Dan bermula makna ta'aluk itu, iaitu ta'aluk menuntut sifat akan perkara yang lebih atas perdiriannya, perdirian sifat dengan zat, yang ini pada zat. Bukan semata-mata ada pada zat, bahkan dia itu perlu kepada fungsi lain, iaitu ta'aluk. I'lam ketahui olehmu bahawasanya segala sifat ma'ani itu, setengah daripadanya sifat ma'ani. Barang yakni sifat yang tiada mempunyai ta'aluk, iaitu hayat. Dan setengah daripadanya daripada sifat ma'ani, barang yang ta'aluk ia barang yakni sifat akan sebagai ta'aluk takthir, memberi bekah.
dan iaitu ta'aluk ta'athir tu kudrat, dan setengah daripada sifat ma'ani barang yang ta'aluk ia barang akan sebagai ta'aluk taksis, dan iaitu taksis iradat. Ada yang kata sama taksis apa iradat tu ta'athir juga. Maka makna ta'athir itu berbekah dan makna taksis itu menentukan. Maka taksis itu pada kaul yang mu'tamad berbekah juga. Ha, jadi taksis itu makna ta'athir juga pada menentukan. Dan setengah daripada nyonya sifat ma'ani barang yang ta'aluk ia barang akan sebagai ta'aluk inkisyaf, iaitu nyata. Dan iaitu ta'aluk inkisyafnya siapa dia? Ilmu dan samak dan basar. Dan setengah daripada nyonya sifat ma'ani ta'aluk ia sifat ma'ani akan sebagai ta'aluk dilalah, iaitu ta'aluk dilalah tu kalam. Maka dari kerana keadaan ta'aluk kudrat iradat itu ta'aluk ta'fir, tiada ta'aluk keduanya yang kudrat dan iradat dengan segala yang wajib, dan tiada ta'aluk keduanya yang kudrat dan iradat dengan segala yang mustahil. Tiada lazim daripada tiada ta'aluk kudrat dengan keduanya yang wajib dan mustahil. Tuhan lemah Tuhan, bukan? Kerana bahawasa keduanya yang wajib dan mustahil bukan bahagian kudrat, bukan kerja kudrat, bukan tugas kudrat. Dan dari kerana bahawasa jikalau ta'aluk ia kudrat dengan keduanya yang wajib dan mustahil, niscaya lazimlah oleh fasad, rosak, tak betul. Kerana lazim atasnya, atas berta'aluk tadi, ta'aluk dengan membinasakan zat yang maha tinggi. Sebab tu wajib. Wajib tu mesti ada, tiba-tiba boleh meniadakan benda yang mesti ada. Jadi hak tu, qalbul haqa'i. Dan membinasakan ketuhanan daripada zat yang maha tinggi. Dan seumpama demikian itu, noktah. Dengan ini diketahui orang akan jatuh, yakni berlaku perkataan setengah daripada ahli bid'ah, bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala kuasa bahawa mengambil akan anak. Kerana jikalau tiada kuasa, niscaya adalah ia Allah lemah. Ha, ni ada. Yang cerita Nabi Idris lah. Maka seolah-olah ini orang yang bid'ah. Diambilkan ini i'tiqad daripada cetera daripada cetera Sayyidina Idris alaihi salam serta Iblis alaihi laknah. Iaitu bahawasanya Sayyidina Idris menjabat akan pakaian padahal ia menjahit akan pakaian. Padahal ia Idris berkata ketika keluar jarumnya, jahit tu dan masuknya jarum tu, subhanallah alhamdulillah, tu zikir dia. Maka tiba-tiba datang kepadanya Idris oleh Iblis pada rupa seorang manusia. Membawa kulit telur, kata setengah kulit. Wah. Ha? Kulit apa? Pastak dia panggil. Ha? Apa dia panggil apa? Dia kata apa? Pastak. Oh, wana. Wana. Pastak, pastak. Tahu lah dah start lah. Mana dia hilang eh? Kulit fustuk. Haa. Fustuk, sarak tu. Berkata ia, ha, itulah kena cekedik tu lah. Berkata ia Idris, Iblis, bagi Sayyidina Idris, adakah Allah Ta'ala kuasa menjadikan dunia ini di dalam ini kulit? Maka jawab Sayyidina Idris, bermula Allah Ta'ala kuasa bahawa menjadikan dunia ini di dalam lubang jarum ini. Dan dicucukkan oleh Sayyidina Idris akan matanya, mata Iblis. Sebelah. Ha, sebelah mana? Ha, kita sebut dulu. Sebelah kanan. Dan ada ulama kata bahkan cucuk dua-dua pun ada. Maka jadilah ia Iblis picik. Picik sebelah, buta. Maka telah dipilih oleh Sayyidina Idris akan tikam sebelah matanya Iblis. Kerana bahawasanya syaat. Ia Idris telah berkehendak akan menghilangkan cahaya. Bukan. Ia Iblis telah berkehendak akan menghilangkan cahaya iman, yakni iman Idris. Maka dihilangkan cahaya matanya, mata Iblis, yakni oleh Idris. Kerana bahawasa balasnya Idris, itu daripada jenis amal. Ha, balas-balas jenis perbuatan. Maka bermula jalan mengambil daripada itu cerita tadi, bahawa ia Iblis, sangkakan bahawasanya kehendak Sayyidina Idris, bukan-bukan.
Maka bermula jalan mengambil daripada itu citra bahawa ia sangkakan bahawasanya kehendak Sayyidina Idris bahawasanya Allah Ta'ala kuasa bahawa menjadikan dunia ini dengan bagai, dengan begini. Maka bermula jalan mengambil daripada itu citra bahawa ia bahawa ia sangkakan bahawasanya kehendak Sayyidina Idris kuasa bahawa menjadikan dunia ini dengan begini. Okey, betul lah. Maka bermula jalan mengambil daripada itu cetera bahawa ia ahli bid'ah sangkakan bahawasanya kehendak Sayyidina Idris bahawasanya Allah Ta'ala kuasa bahawa menjadikan dunia ini dengan begini tangganya, begini keadaannya, ini keadaan asal dan besarnya, besar dunia tu di dalam kulit yang kecil itu dengan tangganya, ini keadaannya, keadaan asal yang ada atasnya, yang ada pada atas kulit yang kecil tadi, ini keadaan asal. Padahal yang demikian itu, demikian kalau dalam keadaan asal itu mustahil. Kerana mustahil berhimpun segala jisim yang kasar, iaitu jisim katif. Pada tempat yang satu, tempat yang sama. Kecil, besar, tepek. Mana boleh? Benda hak kecil kena masuk dalam besar. Bukannya benda besar dalam, masuk di lubang kecil. Tak boleh. Maka ini bukan kehendak Sayyidina Idris. Hanyalah kehendak Sayyidina Idris itu, bahawasanya Syaan, Allah Ta'ala dikecilkan dunia. Allah Ta'ala dikecilkan, yang ini mengecilkan dunia sekali atau dibesarkan akan kulit yang tersebut itu. Itu kulit dulu. Maka ini tiada mustahil. Wallahu a'lam. Ha, tu tak ada mustahil lah kalau besar salah satu. Besar dunia, besar kecil dunia, besar kulit. Ha, bolehlah masuk. Wal ilmu artinya arti wal ilmu pengetahuan. Ha, sini pengetahuan pula tu. Dan hakikat ilmu Allah Ta'ala itu satu sifat yang qadim. Lagi wujudiyah. Berdiri ia, ada ia ilmu. Dengan zat pada zat Allah Ta'ala. Ta'aluk ia ilmu. Dengan segala sesuatu. Atas jalan meliputi ihatah. Atas barang yang ada tiap-tiap sesuatu itu dengan dia, dengan barang. Ha, atas barang yang tiap-tiap satu itu dengan dia. Yang ni pada hakikat tahu benda tu. Ha. Ma huwa alaih tu. Ma huwa bihi. Isyarat kepada dengan dia. Daripada segala sifat. Tiada mendahulukan dia oleh tersembunyi. Tiada mendahulukan dia akan sifat ilmu oleh tersembunyi. Sabkul khafa. Tidak tersembunyi pengetahuan Allah. Maka dengan kata ta'aluk dengan segala sesuatu itu, isyarat kepada ta'aluknya ta'aluk ilmu. Iaitu tajizi qadim sahaja. Maka iaitu tajizi qadim nyata bagi Allah Ta'ala dengan ilmunya. Tiap-tiap sesuatu itu pada azali dan pada abadi. Maka tiada bagi ilmu itu ta'aluk yang lain daripada tajizi qadim. Tetapi ta'aluk ilmu itu dengan ilmu tiap-tiap sesuatu itu pada azali dan pada abadi. Mana tadi? Tetapi ta'aluk ilmu itu dengan ma'dum, dengan yang ma'dum atas jalan bahawasanya ia ma'dum, ia ma'dum, ma'dum. Ha. Benda tu tak ada, tak ada. Jadi Allah Ta'ala tahu dia tak ada. Dan ta'aluk ia ilmu dengan suatu dahulu, yakni sebelum daripada adanya suatu. Atas jalan bahawasanya ia suatu tadi lagi akan ada. Dan kemudian daripada adanya, daripada ada benda ada tadi, atas jalan bahawasanya ia benda tadi telah ada. Ha, ni yang tadi tu. Bimakana dengan bima sayakut. Ha, sama dengan bajuri tu. Tengok balik ya. Maka dikatakan dengan lagi akan ada dan telah ada itu dengan ditilikkan, diiktibar kepada zat suatu yang dengan ditilikkan kepada zat suatu yang ditakalukkan juga, iaitu yang ditakalukkan dengan ilmu Allah. Bi'tibaril muta'allaqat. Ha, dengan iktibar muta'allaq. Maka adalah ma sayakun dengan ma kana. Adapun ilmu Allah Ta'ala itu, maka iaitu ilmu Allah Ta'ala. Tiada berubah-ubah. Hanyalah kenyataan sesuatu padanya. Ha, hanyalah. Ilmu Allah Ta'ala itu, maka iaitu tiada berubah-ubah. Hanyalah kenyataan sesuatu padanya. Apa tu? Hanyalah kenyataan sesuatu padanya, tiada berubah-ubah. Apa? Bilang lah.
ilmu Allah Ta'ala itu, maka iaitu tiada berubah-ubah. Hanyalah kenyataan suatu padanya. Hanyalah kenyataan, ijisyah, nyata. Suatu padanya pada ilmu Allah, tiada berubah-ubah. Daripada sejak azali sampailah ke bila-bila Allah Ta'ala tahu benda itu tak berubah langsung. Hanyalah qadim, nisbah. Nisbah dulu, azali, lagi baqa', nisbah akan datang. Hikayatun ayat. Telah berdiri seorang laki-laki kepada Syekh Ibn Syajari. Padahal ia Ibn Syajari di atas kursinya hanya Ibn Syajari. Mengajar akan orang yang baca akan tafsir firman Allah Ta'ala. Kulla yawmin huwa fi sya'an. Dan berdiri laki-laki itu di atas kepalanya, kepala Ibn Syajari. Berdiri di atas kepala, menunduk depan. Lalu berkata, hei anak laki-laki, apa perbuatan Tuhan, Tuhanmu sekarang? Maka diam Ibn Syajari. Tiada dapat jawab akan dia akan soalan tadi. Maka bermalam ia seorang tadi, Ibn Syajari, tidur duka cita. Ini dalam keadaan duka cita. Maka dilihat dalam mimpinya, mimpi Ibn Syajari akan Nabi SAW. Maka disebutkan baginya, bagi Ibn Syajari, maka disebutkan baginya, bagi Nabi SAW, akan yang demikian itu, demikian soalan tadilah. Dan ditanya daripadanya, daripada Nabi SAW akan jawabnya, jawab Nabi SAW. Apa jawapannya? Maka sabdanya, sabda Nabi SAW, bermula orang yang bertanya itu Nabi Khadir, dan bahawasanya ia Khadir lagi akan kembali kepadamu, noktah. Maka kata olehmu pada jawab atasnya atas Khadir, bermula perbuatan Tuhanku itu beberapa perbuatan yang dinyatakan dia, dinyatakan beberapa perbuatan tadi, bukan perbuatan yang dimulakan dia, dimulakan perbuatan pada ilmunya, ilmu Allah. Merendahkan satu kaum dan diangkatkan kaum yang lain, noktah. Jadi perbuatan Allah Ta'ala mesti selari dengan iradat dan ilmu Allah Ta'ala. Ini pun kita dah hurai dalam baju tadi. Maka jaga ia Ibn Syajari pagi-pagi. Padahal ia Ibn Syajari suka sonoah masrurah. Suka hatinya, hati Ibn Syajari. Maka datang Khadir AS pula kepadanya, kepada Ibn Syajari. Maka diulangkan atasnya, atas Ibn Syajari pertanyaan tadi lah. Maka dijawabkan dengan demikian jawab. Maka lalu berkata, ia Khadir, berselawatlah kamu atas orang yang telah mengajarkan dikau akan ini jawab. Dan lalu ia Ibn Khadir pergi dengan segera, hilang ia Khadir. Intaha. Makna kullu yaumin huwa fi sya'an itu, iaitu tiap-tiap waktu ia Allah dalam pekerjaan yang dia nyatakan dia akan pekerjaan atas muafakat ilmunya, ilmu Allah, dan iradatnya, iradat Allah yang pada azali sampai abadi. Habis. Al-muta'alliqu bi jami'il wajibati wal jaizati wal mustahilati. Artinya, ilmu yang ta'alluq ia ilmu akan sebagai ta'alluq tadi qarib dengan sekalian yang wajib seperti zat Allah Ta'ala dengan segala sifatnya, sifat Allah yang melengkapi akan ilmu sendirinya. Ilmu sendirinya hanya ilmu. Maka diketahuilah oleh Allah Ta'ala dengan ilmunya hanya Allah. Akan bahawasanya sya'an ada baginya hanya Allah ilmu. Dan ta'aluk pula ia ilmu dengan segala barang yang jaiz, yang harus, seperti menjadikan Allah Ta'ala bagi sesuatu. Dan segala yang mustahil, seperti sekutunya hanya Allah, maha suci Allah Ta'ala pada barang yang tiada layak dengan dia, dengan Allah. Maka diketahuilah oleh Allah Ta'ala bahawasanya sya'an sekutunya, sekutu Allah itu ma'dum. Dia tahu. Dia tahu benda mustahil, mana dia tahu kata benda itu tak ada. Tiada mewujud. Dan hanya ta'aluk ilmu itu segala yang wajib dan segala yang harus dan segala yang mustahil. Kerana bahawasanya sya'an ia ilmu. Bukan ia ilmu daripada sifat takfir, yakni berbekas. Bersalahan bagi kudrat dan iradat. Seperti barang yang telah lalu kenyataan yang demikian itu. Pada bahas kudrat iradat. Dan jangan dikatakan dengan bahawasanya sya'an ada yang tanya, ada yang tiada diketahui Allah. Kerana tiada di sana yang ada, tiada diketahui Allah. Benda yang ada, tak ada yang tak ada diketahui Allah. Semua tahu berlaku. Akan keadaannya, keadaan benda yang ada tadi. Hanyalah hakikat segala sesuatu itu nyata di dalam ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Tuh. Wal hayatu, artinya arti hayat. Hidup, yakni pehidup. Dengan sifat pehidup, Allah hidup. Bermula hakikat hayat itu satu sifat yang wujudiyah. Yang masa ada, lagi qadim. Berdiri ia hayat dengan
dengan zat ini pada zat Allah Subhanahu wa taala. Wa hiya la tata'allaqu bi syai'in. Artinya dan iaitu tiada ta'alluq ia ia hayat dengan sesuatu. Hanyalah ia ia hayat mengesahkan barang yang berdiri yang ada dengan idrak. Yakni yang ada mengesahkan barang yang berdiri, barang yang berdiri yakni barang yang berdiri ia ia sifat. Ada jatuh maqamat bihi tadi tu, maqamat bihi al idraka tusahihu tusahihu man qamat bihi. Jadi dalam syarak tusahihu man qamat bihi al idraka, tusahihu mengesahkan, tusahihu man qamat. Situ man sini ma barang man qamat yang berdiri ia, yang berdiri ia ia hayat, yang berdiri ia ia hayat bihi padanya pada barang al idrak akan idrak. Jadi dengan tu ada jatuhlah antara dengan dengan idrak tu, dengan idrak yakni dengan barang tu, dengan dia lah kita kata, dengan dia dengan barang idrak ni akan idrak. Itu maf'ul bih bagi mengesahkan. Tengok bajuri tadilah tu sahihu man qamat bihil idraka. Maknanya sifat yang orang yang ada sifat hayat ni mengesahkan sabit yang sifat ilmu hayat dan sifat ilmu samak dan basar, dan orang yang dan sifat yang seumpama dia iaitu kudrat iradat dan sebagainya. Kata musanni rahimahullah bahawa ia hanyalah mengesahkan barang yang berdiri dengan idrak, bahawa ia bahawa ia barang bersifat dengan dia. Dengan sesuatu hanyalah ia mengesahkan barang yang berdiri dengan idrak, bahawa ia bersifat dengan dia. Baik. Hanyalah ia mengesahkan barang yang berdiri dengan idrak. Tiada ta'aluk ia dengan sesuatu, hanyalah ia mengesahkan barang yang berdiri dengan idrak. Okey. Bahawa ia bersifat dengan dia. Bahawa ia ia barang bersifat dengan dia dengan idrak. Maka iaitu sifat idrak, ilmu dan samak dan basar, pengetahuan, pendengaran, penglihatan. Dan seumpama segala sifat idrak itu, segala sifat yang lain daripada segala sifat, yakni daripada segala sifat idrak. Seperti kudrat dan iradat. Masuk sekali kalam dan sebagainya. Dan bermula ini ta'rif muhtamilun atau muhtamalun, dikebarangkaliankan, dikebarangkalian, diihtimalkan. Bahawa keadaannya keadaan hayat tu keadaan ta'rif ni. Keadaan ta'rif ni bagi hayat yang qadim saja. Dan iaitu kalau hayat ni ta'rif qadim saja yang munasabah pada tempat ini, iaitu tempat pembahasan tauhid. Dan muhtamal di kebarangkalian juga bahawa keadaannya, keadaan ta'rif ni bagi tiap-tiap satu daripada hayat yang qadim dan hayat yang baru. Ni ta'rif untuk hayat qadim dan hayat baru kot. Jadi ada ihtimal. Ta'rif ni khusus untuk Allah ke ataupun untuk makhluk sekali. I'lam, ketahui olehmu bahawasanya hayat yang baru itu lain daripada nyawa. Maka bukan nyawa itu hayat dan bukan hayat itu nyawa. Bahkan hayat tu ada di nyawa. Kerana terkadang didapati orang akan hidup dengan tiada nyawa, maka sungguhnya telah dijadikan oleh Allah Ta'ala akan hayat pada kebanyakan daripada jamadat, menjadi mukjizat bagi seorang nabi atau karamah bagi seorang wali dengan tiada nyawa, seperti kayu yang memberi salam atas Nabi SAW dan batu yang membaca tasbih pada tangan Nabi SAW. Jadi dia tak sebut pokok sebagai pada jamadat seperti mana yang ditambihkan oleh Al-Ambabi tadi. Jadi dia kemah adalah was-sam'u, artinya arti as-sam'u pendengaran. Sini ada pendengaran kok. Wal-basaru dan basar, artinya arti wal-basar penglihatan. Maka hakikat keduanya sama' dan basar itu pada zat Allah Ta'ala. Iaitu sama' dan basar, dua sifat wujudiyah yang masa ada, yang qadim, yang berdiri. Keduanya nya sama dan basar dengan zat, yakni pada zat Allah Subhanahu wa taala. Al-muta'alliqat al-muta'alliqani bi jami'il mawjudati.
Yakni ta'aluk keduanya sama dan basar dengan segala dengan sekalian barang yang wujud, yang ada, yang wajib dan yang harus. Sebab mustahil dia tak ada. Maka masuk di dalam jumlah yang wujud itu segala warna dan segala suara. Nak baca suara boleh, nak baca suara boleh. Dan ada pun segala akwat, dan iaitu akwat berhimpun bercerai. Hanya tu. Berhimpun bercerai. Hanya tak ada tak apa. Ini nak kata tepat tu ya. Mana? Ini sifat apa ni? Eh pun, tak ada pun hanya tu. Tak payah hanya. Berhimpun, bercerai, gerak dan diam. Sedan tu. Jadi empat ni, kalau salah satu ada pada sesuatu, maka dia makhluk. Maka sekalian daripada segala umurun i'tibariyah, dia ada ta'aluk dengan dia, dengan umurun i'tibariyah juga oleh sama Allah Ta'ala. Dan basarnya Allah Ta'ala atas qaul yang sahih. Atas qaul yang sahih, sama basar tidak berta'aluk dengan perkara amru i'tibari. Hanya benda mewujud saja. Jadi berhimpun, bergerak, bercerai itu bukan semua tu bukannya wujudi, bahkan amru itibari. Dan hanyalah yang dipandangkan yang bersifat dengan dia. Dan hanyalah yang dipandangkan. Yang dipandang ni yusyahad, yang tadi dalam bajuri. Yusyahad, musyah al-musyahadu. Yang disaksikan, yang dapat dipandang mata kepala ni ialah yang bersifat dengan dia, dengan al-akwan. Yang berhimpun itu yang kita nampak. Yang berhimpun, yang bergerak, yang diam. Tapi diam tu sendiri tak nampak. Zat yang diam yang nampak. Bukan dia, bukan akuan. Bukan yang kita nampak tu akuan. Betul. Maka ta'aluk keduanya sama basar dengan segala yang maujudat. Tak ada hamzah tu. Maujudat. Dengan segala yang maujud. Itu. Atas jalan meliputi seluruh, semua. Akan sebagai ta'aluk yang lebih atas ta'aluk ilmu. Mana dia bukan ta'aluk ilmu, dia ta'aluk yang lain. Tapi samalah ingkisah. Akan ta'aluk tanjizi qading dengan segala yang wajib, dan ta'aluk solohi qading dengan segala yang jais dahulu, yakni sebelum daripadanya, sebelum daripada wujud segala yang jais. Dan ta'aluk tanjizi hadis dengan segala yang jais yang mewujud, yang ada, kemudian daripada adam, kemudian daripada tak ada. Dan ada pun, dan ada pun samak pada segala yang baharu. Maka iaitu samak pada segala yang baharu satu kekuatan yang disimpankan di dalam urat, yang dihamparkan pada kesudahan liang telinga. Dan basar pada segala mereka itu, pada segala mereka itu puak baharu ni, maka iaitu basar ni fi haqqil hawadis lah, satu kekuatan yang ditanamkan di dalam dua urat yang bertemu keduanya dua urat pada aluan otak. Atas jalan berpotongan salib. Ini rupanya salib. Urat tu bertemu jadi gitu. Atau atas tangga, yang ini perihal keadaan dua dal yang berbelakang satu daripada keduanya, di atas belakang lainnya, lain berdal tu. Ini rupanya. Tu dal tu. Gitu. Tu cantik tu dal. Belakang tu temu belakang dal. Maka tarikh kedua sama basar ni, maka segala. Yang ini maka bagi segala hukama. Ni tarikh hukama ni fi haqqil hawari. Sama dan basar bukan tarikh untuk Tuhan. Dan ada pun ta'rif keduanya sama' dan basar, yakni pada makhluk, pada ahli sunnah wal jamaah. Maka bermula sama' itu satu kekuatan yang dijadikan satu kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam dua telinga, dan basar itu satu kuah, satu kekuatan dijadikan dia kuah itu oleh Allah Ta'ala pada dua mata. Dan sama' itu terafdal daripada basar. Basar ke Basrah.
pada hak segala yang baru atas qaul yang sahih. Dan kata setengah ulama bahawasanya basar terafdal daripada samak. Kerana bahawasanya basar itu boleh didapatkan dengan dia dengan basar akan segala jisik dan segala warna dan segala dan segala tangga, ini kelakuan hai'ah. Bersalahan sama. Bersalahan sama. Berbeza dengan sifat sama. Maka bahawasanya ia sifat sama, tersimpan bekahnya. Tersimpan bekahnya bekah sama atas segala suara saja, ni hak baru. Jadi kita hanya boleh beri bekah pada bab telinga ni dari sudut pendengaran ni hanya mendengar benda suara. Maka ditolakkan akan ini dakwa dengan bahawasanya banyak segala yang ditaklikkan dia itu. Maka ditolakkan akan ini dakwa dengan bahawasanya banyak segala yang ditaklikkan dia, yang bergantungkan dia. Apa ni? Senapuk ni. Maka ditolakkan akan ini dakwa dengan bahawasanya banyak segala yang ditaklikkan dia itu, katanya kepada dunia saja, tiada dihiraukan dia oleh segala akil. Maka ditolakkan akan ini dakwa dengan bahawasanya banyak segala yang ditaklikkan dia itu, katanya kepada dunia saja, tiada dihiraukan dia oleh segala akil. Tak ada orang bajuri ni. Tambah ni lagi ni. Mana? Maka ditolakkan akan ini dakwa dengan bahawasanya banyak segala yang ditaklukkan dia itu ketentuan pada dunia saja. Oh, ketentuan ni katanya mana apa mana paham ketentuan ni. Maka ditolakkan akan ini dakwa dengan bahawasanya banyak segala yang ditaklukkan dia itu ketentuan kepada dunia saja. Tiada dihiraukan oleh segala akil. Tadi tak ada pun majuri. Majuri kata lain ni. Orang sama ni. Bikhilafi sam'i fa innahu qasirun 'ala al-aswat. Oh itu. Was-sam'u afdalu min al-basar fi haqqi al-hawadith as-sahih. Quwwatul khalaqahu Allah fi udhunayn wal-basar quwwatul khalaq. Was-sam'u afdalu min al-ta'do. Tak ada sebut pun. Tu ni cuma non. Maka ditolakkan akan ini dakwa. Dakwa apa? Dengan bahawasanya banyak segala yang ditaklikkan, yang bergantung itu ketentuan kepada dunia sahaja. Hak ni kepada perlihatan ni. Pada tuli-tuli. Maka ditolakkan akan ini dakwa. Dia kata apa ni? Kata setengah ulama bahawasanya basar terlebih afdal daripada samak. Betul lah. Maka ditolakkan akan ini dakwa, iaitu dakwa basar terlebih afdal daripada samak tu. Dengan bahawasanya banyak segala ditaklikkan dia, ditaklikkan basar itu ketentuan kepada dunia saja. Sebab tu basar lebih afdal daripada samak tu ditolak. Tiada dihiraukan oleh segala akil, oleh segala orang berakal. Ketahui olehmu bahawasanya orang yang duduk dengan orang yang tuli itu seperti orang yang duduk dengan batu yang terletak. Yang terletak. Kalau tadi yang tercampur.
Adapun orang yang buta, maka adalah di dalam sehabis sempurna faham. Ha, jadi orang buta lebih hebat daripada tuli. Wal kalamu artinya arti kalam, perkataan. Ha, dia kata perkataan, orang kita berkata, kataan tu mahasul bil masdar dah. Maka hakikat kalam itu pada zat Allah Ta'ala, iaitu sifat kalam tu, satu sifat yang wujudiyah lagi qadim, berdiri, yang ni ada dengan, yang ni pada zat Allah Ta'ala. Alladhi laysa biharfin wala sautin, artinya yang tiada berhuruf dan tiada bersuara, yakni maha suci daripada segala sifat kalam yang baru, daripada terdahulu dan terkemudian, dan lahan, salah dan sihat dan i'lal, kecacatan dan lain daripada demikian itu. Wa yata'allaku bima yata'allaku bihil ilmu minal muta'allaqati, artinya dan ta'aluk ia ia kalam dengan barang yang ta'aluk ia ia kalam dengan dia, dengan barang oleh ilmu, daripada segala tempat ta'aluk, daripada barang yang wajib dan segala yang musahir dan segala yang harus. Akan tetapi ta'aluk kalam itu ta'aluk dilalah, bukan ta'aluk ikisyah. Maka adalah ia ia kalam satu sifat, sifat yang satu, tetapi ia ia kalam berbahagi-bahagi ia ia kalam dengan i'tibar segala ta'aluknya hanya kalam. Kerana bahawasanya sya'an ia ia kalam, maka ia ia kalam ta'aluk dengan amar, artinya arti amar suruh adalah ia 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 adalah ia ia kalam tu amar namanya ia kalam. Dan jika ta'aluk ia ia kalam dengan nahi, artinya arti nahi tegah, adalah ia ia kalam nahyan namanya nama kalam. Dan jika ta'aluk ia ia kalam dengan wa'dun, artinya arti wa'dun janji dengan beri pahala, adalah ia ia kalam tu wa'dun namanya nama kalam. Dan begitulah sampai ke mana-mana dikiaskan, dan bermula segala ta'aluk kalam yang tersebut itu ta'aluk tanjizi qadim, melainkan amar dan nahi pada segala orang yang asy'ariyah. Maka bagi tiap-tiap satu daripada keduanya, bagi tiap-tiap satu daripada amar dan nahi, ta'aluk satu daripada yang keduanya yang amar dan nahi, ta'aluk keduanya yang amar dan nahi qadim. Eh? Tu tu. Pada segala ta'aluk satu daripada keduanya, ta'aluk keduanya qadim. Iaitu ta'aluk keduanya amar dan nahi dengan tiap-tiap mukallaf dahulu, yakni sebelum daripada ada mereka itu mukallaf. Dan ta'aluk yang satu lagi ta'aluk tanjizi hadis, maka iaitu ta'aluk tanjizi hadis, ta'aluk tiap-tiap satu daripada keduanya yang amar dan nahi dengan tiap-tiap mukallaf kemudian, yakni selepas daripada ada mereka itu, mereka itu mukallaf. Dan seperti dikatakan dan dinamakan kalam bagi sifat yang qadim, yang berdiri, yang ada dengan zat Allah Ta'ala itu, dinamakan pula kalam bagi segala lafaz yang kita baca ini, iaitu Al-Quran. Dan daripadanya perkataan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, ma baina duffatay suhfat apa mushaf kalamullah ta'ala, artinya barang yang antara dua tepi mushaf itu kalamullah, yakni makhluk baginya, bukan daripada karangan segala makhluk. Nukta. Maka telah dikatakan oleh musannif rahimah radhiyallahu ta'ala anhu, bahwasanya sya'an kalam lafzi, yakni lafaz yang dibaca itu dalil, dan kalam nafsi, yakni sifat yang berdiri, yang ada dengan, yakni pada zat yang qadim itu madlul. Ha, ini tariah. Tetapi pula yang tahqiq, tetapi qaul yang tahqiq bahwasanya Quran dan Taurat dan Injil dan lainnya daripada segala kita, daripada segala segala kita, kitab tu, menjadi dalil atas makna, yakni sifat ma'ani, sifat perkata yang ditunjukkan akan ia, akan lafaz tu oleh sifat yang qadim. Maka kita faham daripada yang demikian itu bahawasanya keduanya kedua mana? Keduanya. Maka kita faham daripada demikian itu bahawasanya keduanya dalil atas makna. Ha? Keduanya. Kedua mana? Kedua mana? Tu lah kedua ni. Keduanya kalam lafzi dan kalam nafsi. Keduanya kalam lafzi dan kalam nafsi. Mana tadi? Ta'aluk keduanya. Kemudian mana tadi? Aduh. Tetapi mana hilang dah. Madlu tetapi pula yang tahqiq bahawa Quran dan Taurat dan Injil dan lainnya daripada segala kitab
menjadi dari atas makna yang ditentukan dia oleh sifat yang qadi, maka kita faham daripada demikian itu bahawasanya keduanya kalam kalam qadi apa kalam nafsi yang kalam nafsi itu dalil atas makna. Atas makna. Kalau sini tu dia ta'liq kalam lafzi kalam nafsi. 181. Ha? Ha? Dalil apa? Dalil ke madlul. Dalil atas makna. Dalil madlul, dalil atas makna. Jeng gitu. Maka kita faham daripada mikir itu bahawasanya keduanya kalam lafzi dan kalam nafsi. Dalil atas makna. Maka demikian makna itu madlul keduanya. Oh. Oh, makna tu kena pada madlul, mafhum. Bukan sifat makna. Pelik tu. Ha tu. Bahawasanya keduanya kalam lafzi dan kalam nafsi dan kalam nafzi itu dalil atas makna. Dalil atas makna. Makna sini madlul. Maka demikian makna itu madlul keduanya. Madlul madlul bagi kalam lafzi dan kalam nafsi. Difahamkan daripada keduanya yang madlul kalam lafzi kalam nafsi, maka apabila engkau dengar akan firman Allah Ta'ala, wala taqrabuz zina, yakni jangan kamu hampir akan zina. Niscaya engkau fahamkan daripadanya, daripada wala taqrabuz zina, akan tegah daripada menghampir akan zina. Dan jikalau dibuka, Allah Ta'ala akan hijab antara engkau dan antaranya. Niscaya engkau faham pula daripada sifat yang qadim itu akan demikian. Demikian faham, demikian madlul wala taqrabuz zina. Maka jantalah daripada demikian itu bahawasanya syaat madlul sifat yang qadim itu, iaitu kalam nafsani, jua dak madlul kalam yang lafzi. Maka manakala adalah segala sifat manawiyah itu terkebelakang memahamkan dia daripada memahamkan segala sifat ma'ani. Haa, habis itu sebab kalah. Maka manakala adalah segala sifat manawiyah itu terkebelakang, ini bumbuh di hadap, di belakang akhir, menghimpunkan dia, menghimpunkan manawiyah itu daripada memahamkan segala sifat ma'ani, maka diiringi akan dia, diiringi akan manawiyah oleh musannih dengan segala sifat ma'nawiyah. Maka diiringi akan dia akan ma'ani oleh sifat oleh musannih dengan segala sifat ma'nawiyah. Maka berkata ia musannih, thumma sama'u sifatin tusamma sifatin ma'nawiyatan. Kemudian daripada menyatakan wajib bagi Allah Ta'ala bersifat dengan segala sifat ma'ani itu, dinyatakan pula wajib bagi Allah tujuh sifat yang dinamakan dia akan tujuh sifat itu sifat ma'nawiyah. Wahia mulazimatul lissab'il ula. Dan ia itu berlaziman bagi yang tujuh yang dahulunya. Maka tuntut perkataan berlaziman itu bahawasanya berlaziman itu daripada antara dua pihak. Ha, tuntut ni faham. Maka yang demikian itu yang sebenar-benarnya, iaitu dua pihak tu. Ha, lazim mazum mesti ada dua pihak, tak ada satu ya. Jadi kerana bahawasanya segala sifat Allah Subhanahu Wa Taala qadim, ia ada terdahulu dan terkemudian. Dan jika ada zahir perbuatan kebanyakan ulama bahawasanya segala sifat ma'nawiyah itu yang melazimkan segala sifat ma'ani sekalipun, sekira-kira membuatkan yang tujuh pertamanya kerana bagi yang tujuh kemudian ini. Jadi ma'nawiyah lazim, ma'ani malzum. Dan iaitu keadaan ya Allah Ta'ala Tuhan yang kuasa, yang ini perkuasa, adalah hakikatnya atas qaul yang berkata dengan sabit ahwal itu, iaitu satu sifat yang qalib berdiri yang ini ada dengan yang ini pada zat, tiada ia berdiri. Sini mana sabit lah, kalau ma'nawiyah ni tahakkuk fil kharij. Tiada ia hal tu ataupun ma'nawiyah tu mawujud, dia bukan ada. Dan tiada ma'lum, bukan darat terus, hanyalah antara adam dan wujud, itulah hal. Melazimkan bagi kudrat, maka qaul yang mu'tamad bahawasanya ia kaunuhu qadiran tu bukan sifat, hanyalah ia kaunuhu qadiran tu amru iktibari, yang tiada ada hakikat pada dirinya. Hanyalah ia kaunuhu qadiran tu di dalam zihin jua. Ini semua terang dah dulu. Wa muridan, keadaannya kerana Allah Ta'ala yang berkehendak, yang ini yang bersifat-sifat berkehendak hakikatnya antara ada dan tiada, atas qaul yang pertama dan yang mu'tamad bahawasanya ia kaunuhu muridan bukan sifat, hanyalah ia kaunuhu muridan amru iktibari jua. Wa aliman, keadaannya yang mengetahui hakikatnya, hakikat kaunuhu aliman antara ada dan tiada, atas qaul yang pertama dan yang mu'tamad bahawasanya ia bukan sifat, hanyalah amru iktibari jua. Wa hayyan, kaunuhu hayyan, keadaannya kerana Allah yang hidup, yang bersifat dengan sifat penghidup, hakikatnya antara ada dan tiada, atas qaul yang pertama dan yang mu'tamad bahawasanya amru iktibari jua. Wa sami'an, keadaannya Allah Ta'ala yang mendengar, yang ini bersifat dengan sifat pendengar, hakikatnya antara ada
nanti ada atas kaul yang pertama dan mu'tamad bahwasanya ia kaunuhu sami'an amru itibari juga wa basiran wa kaunuhu basiran, keadaannya Allah yang melihat ini bersifat dengan sifat melihat hakikatnya antara ada dan tiada atas kaul yang pertama dan mu'tamadnya bahwasanya ia kaunuhu basiran amru itibari juga wa mutakalliman, keadaannya keadaan Allah yang berkata-kata yang bersifat dengan sifat berkata hakikatnya antara ada dan tiada atas kaul yang pertama dan mu'tamad bahwasanya ia kaunuhu mutakalliman amru itibari juga. I'lam, ketahui olehmu bahwasanya keadaannya keadaan Allah segala yang tujuh ini sifat ahwal atau amrul itibari, tiada wajib atas tiap-tiap mukallaf mengetahui akan dia akan sifat ma'nawiyah ni, hanyalah yang wajib atas tiap-tiap mereka itu mukallaf mengetahui akan tiap-tiap satu daripadanya yang ma'nawiyah dengan dalih. Ketahui olehmu bahwasanya keadaannya segala yang tujuh ini sifat ahwal atau amrul itibari, tiada wajib. Tak wajib kata tak wajib kita i'tiqad ataupun tak wajib tahu kata mereka ni tujuh ma'nawiyah ni amru itibari ke ahwal. Itu tak wajib. Itu satu pengetahuan yang apa yang tambahan saja. Asalkan tahu kata sambil kata kaunuhu qadiran dan sebagainya. Dengan dalil maka sekurang-kurang dalilnya ialah dalil ijmali. Wa mimma yastahilu wallahu a'lam. Habis. Sama yang berjuri. Habis ya. Wallahu alam. Tak ada kerja lagi. Wallahu ta'ala alam. Malam ni A'udzubillah minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.